akan gunakan air. Sebab kadang shower yang kita guna kat rumah tu kadang tengok berkarat dan tepi-tepi ada karat kan. So kalau plastik boleh terhindar lah daripada karat-karat. Okay, yang kedua. Okay, ini macam Kak Mas kata ni bukan botol susu ya. Ini ialah penyiram rokok ke. Untuk kategori rokok lah. Dan yang atas entertainment tu, tu lah satu fikir kita boleh buat case untuk 3D glasses. Sebab 3D punya movie kan very expensive, macam like RM16 for satu tiket. So kalau dia guna plastic bottle as the base and you just paint the lens, the polarization punya tu, maybe boleh cut cost daripada being so expensive for just a glass yang orang pakai sekali tukar-tukar je.